kita memang tak pergi mana-mana sebab tak tahu nak duduk bilik mana sebab kita tak suka. Tak suka, tahu. Ah, sampai sekarang pun saya tengok bilik saya dekat luar-luar, saya tak tahu nak duduk mana. Ya, memang sini estate, ialah dia private, ada villa dan in the forest lah. Kalau kamu nak pergi beach, kita boleh hantar. Tak nak, saya nak depan beach, turun pung-pung terjun saja. Oh, check if they're available. Okay. Let me check the beach villa, see whether available. Oh, please. Yeah. Because when you book, you tak tahu lah. Because I tak tahu, I just imagine that dia mesti dekat dengan pantai because this island. You please do me a favor. Okay. Unless you want spa villa, spa villa, sea villa, dia the atas laut punya itu macam. Tapi atim lah. Sorry. You adjust lah. Tadi kamu sampai kan sebelah. Ha, ya, ya, ya. Yang tu okey, yang tu okey. Like that. Okay. Yeah. Oh, yeah. If you like spa villa, how many rooms? Four lah. Four rooms. Mm. Okay, let me see. And then what you have lagi? Yeah, sea villa, spa villa, dan garden villa sebelah resort tadi kamu tadi sampai. Tadi dalam ketak, dalam bag. Eh, we got one more beach villa. Let me see whether. I know. Oh. Let me come back to you. I'll come to you. Oh, you know. I'll come back to you. I sakit kepala tadi. Kenapa? I pakai ni. I sakit kepala tau. You tak tahu habis dah botol I pakai. Bagus kan? Sampai saya pergi rumah sana, pergi rumah sini, pergi rumah sana, pergi rumah sini. Bagus. Nanti pergi saya cuba satu. Tapi saya benar saya pakai sebab saya sakit kepala. Tadi dan saya pun dah kurus. Hari ini metabolisme tinggi. Jalan sini sampai sekarang tak tahu apa bilik nasib baik. Bagus saja. Okay, that's it. I'm going check for you, ya? Ya, makan dulu, ya. Okay, come. Okay, come makan. Finally, kita berusaha untuk mencari bilik baru. Thank you kakak. Kakak mendoakan saya kakak. Thank you kakak. Oh, nasib baiklah dia mari. Oh. Tengok bed tamu sini. Ada 3 jam dah. Kita memang tak pergi mana-mana sebab tak tahu nak duduk bilik mana sebab kita tak suka, tahu. Kaca. Masuk kakak. Nasib baiklah kakak. Terima. Thank you kakak, nama hebat. Sedap ni. Oh, sedapnya. It is a chef. Oh. Makan. Kepis ni, kalau you makan sebanyak-banyak ini, you sapu je dekat perut you dengan di atas tekok ini. Dia akan meningkatkan metabolisme. Dia jadi peluh. Dia memecahkan segala lemak-lemak tepu yang sebelum makan, dahulu dan hari ini punya makan. Ni, kempis, roll saja ni. Ini nama dia. Anjung Nibung Resang Tempis Lima. Reka. Oh, kita mencari lagi. Tadi dah pergi, tak tahulah. Payuh, that's why saya balik rumah. Mama is a picky-picky. Nak picky-picky, that's why Mama penat nak memilih keselesaan kita balik rumah. So, bila berjalan segala tu, kita tengok apa yang terbaik. This is better. You see lah. Bukan saya nak pasti, you sendiri boleh tengok, Ma. Tengok inilah. Cicak di dinding. Cikgu dah beli ni? Tak nak. Cikgu tak nak. Kenapa? Kecil. Cikgu tak nak. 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 Cikgu t
Akhirnya saya duduk balik dekat estate tu. Empat bilik atas sini sana, empat bilik sini kecil. Lepas tu kemudahan duduk sini sini sana. Pilihan di tangan saya, nak view luas ataupun nak sekadar terkumpul kat situ. Memandangkan pemilihan ramai, majoriti kacak kecil ibu kata bilik kecil, kita baliklah ke estate. Mati-mati lampu ya sayang. Mati-mati lampu ya sayang. Seperti mati lampu.